ini nih pun kamu deh. Mana cakup zebra? Roller ini tuan nak ke? Mobil perantang kau mina lay, siang pun macai kau lanang tu. Mar, kau lalu nak le? Nengai pun kau dah lulus terbaik. Kau lain dah mampu kan? Tiga kerja, tiga mampu ada. Mar, dah lulus nak ke? Siang yang main tu, mulai ni kau nak je. Mar, tu abu sulai. Bos, ini kan saya kasih nol. Beri. Tunggu, tapi lah saya wala dia tak. Ini mah buang, kopi cikun baru pun ada kandang lauk agak. Oi roh, tidak ada tapi lah saya wala. Bos mula lah berle. Ya, oi roh. Yo. Kalau nunggu kita terlima saja, kau orang tak tak. Kau sih nuah, kau sih buat. Oh, tak. Tak. Direk udah tandu areng za. Bebos. Igu tuh mata fiebra. Oh musa mata fieb sih lo. Kamu le. Bebos. Aku kan dah kulam bobo le. Iya. Kamu mau bobo ni nggak? Maka le. Mau apa awas sih dengan ini kan tatan jatuh deh. Mana ni tua lah sih kesan nang dulu le. Bos, bisu tak kaya ni biar tak bisa kena sulir. Tabas, angin biji macam kusirang go. Nunggu sulang bini fry. Jangan bos. Okay, okay, well, well, well. Eh, cerai kudu kandu areng za. Bebos. Bos, aduh, bro, bro. Oh, no. Bro. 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 Bro
jeng mulai grup kan ah jeng bisa jeng punya nelay kalau pala salingnya aku boleh sama aku nih bisa dong udah.